Hey guys, welcome back to the channel. Episod kali ni kita akan bincang berkenaan Faraday first law of electrolysis. Stay tuned. Hai, Assalamualaikum. Welcome back to the channel. As I mentioned earlier, ini adalah kita akan bincang berkenaan Faraday first law of electrolysis. Ini merupakan the final subtopic ataupun the final video untuk the third chapter dan juga the last thing yang kita akan discuss sebelum kita tutup kitab berkenaan physical chemistry. Okay, so kita tengok objektif kita. Kita ada dua je objektif. Kita nak state apa itu Faraday first law of electrolysis dan kita akan apply Faraday first law of electrolysis in calculation. But before we go there, saya akan ceritakan sikit lah berkenaan apa yang digunakan semasa electrolysis ni. So kita dah belajar dalam episod sebelum ni bahawa electrolysis ada macam-macam cara. Okay, kebiasaannya kita guna electrolysis dalam kehidupan seharian adalah untuk dua benda. Sama ada kita nak purify something ataupun kita nak electroplate something. Kalau kata kita nak purify something, contoh kita ambil purification of copper, benda yang kita nak purify tu mesti ada di anode. Okay, sebab di anode, our copper, dia akan undergo oxidation menjadi Cu2+. Bermaksud yang impure tu semua akan jatuh. Dan di sini the pure copper cathode tu akan dijadi kita punya reference lah dekat situ. Kita akan buat dia dalam larutan copper sulfate. Okay, benda yang kita nak purify tu berada di bahagian anode. Berbeza dengan electroplating kita nak sadurkan something. Contoh macam ni rim tire ni, kalau saya nak sadurkan warna emas, kita boleh sadurkan dengan buat cara electroplating. So how we do this? Benda yang kita nak sadurkan tu mestilah berada di bahagian cathode. Contoh macam kita nak sadurkan satu electroplate our spoon with silver. So this is our setup. Okay, our iron spoon tu kita letak dia di cathode. Okay, bila dia berada di cathode, yang berlaku adalah our silver ni akan jadi Ag+, dan Ag+ ni akan mula sadurkan kita punya silver spoon tu. So kita akan nampak bahawa our electrode ni di anode akan become thinner, and di cathode ni kita punya silver spoon tu kita punya spoon tu akan jadi silver spoon. So ini adalah antara dua application of electrolysis. Okay, so kita balik pada aim kita pada hari ni. Kita nak discuss mengenai Faraday first law of electrolysis. Faraday first law of electrolysis states that the quantity of substance formed at an electrode is directly proportional to the quantity of electric charge supply. Bermaksud, kalau ada berapa banyak mass yang tersadurkan, kalau tadi tengok penyaduran daripada silver kita tu, ia bergantung dengan how much electricity ataupun charge yang you supply, Q. So Q is electrical charge in coulomb. Coulomb ni adalah unit untuk ukur charge. Yang kedua, M adalah mass of the substance discharge. Tapi bila kita buat eksperimen daripada Q itu IT ni, apa kita akan tahu di situ adalah kita boleh kira berapa banyak charge. Okay, bila kita buat eksperimen, kita akan supply electricity, current. Kita akan supply current, okay, dalam satu tempoh masa. Ini kita akan tengok dalam eksperimen 3 nanti. Okay, what you have to know here is ada satu relationship. Ini Q ni adalah untuk coulomb. For every 96,500 coulomb, dia bersamaan 1 mole of electron ataupun bersamaan dengan 1 farad. Benda ni, relationship ni amat penting. Okay, kejap lagi saya akan tunjuk bila kita buat example. Terus tengok the first example. We were given the electrolysis of copper sulfate using 0.15 ampere. So I kita adalah 0.15 ampere and T kita adalah 5 hours. So 5 hours ni kita kena tukar jadi second. So dalam 1 jam ada 60 minit dan dalam 1 minit ada 60 saat. So this is persamaan 18,000 second. So daripada sini tanya, calculate the mass of copper deposited at cathode. At cathode, okay, at cathode, our copper, okay, akan undergo reduction.
Alright. Okay, at cathode, our copper akan undergo reduction. So, apa yang kita perlu buat? Kita kira dulu bilangan charge dia. Q is equal to IT, where I adalah 0.15 ampere, T kita adalah 18,000 second, which is equal to 2700 coulomb. Okay, so we know that ini kalau kita convert dia, kita bahagi dengan 96500, ini bersamaan dengan 0.028 farad. Okay, so kenapa saya nak tukarkan farad? Sebab relationship dekat sini, okay, relationship dekat sini adalah bersamaan 1 elektron. So we know that for every 1 mole of electron, dia bersamaan dengan 1 farad. So we can say that from the equation, for every 2 farad, dia akan menghasilkan 1 mole of copper. Sekarang ni kita ada berapa farad? Kita ada 0.028 farad. So ini akan menghasilkan sebanyak 0.014 mole of copper. Soalan minta tanya mass of copper. So mass of copper is equal to mole darab dengan molar mass, which is equal to 0.014 mole darab dengan molar mass dia. Molar mass dia adalah 63.5 gram per mole. You akan dapat 0.89 gram. So this is the mass of copper deposited. Saya ulang step dia balik. So the first thing you have to do is you kena buat Q is equal to IT. You buat yang ni dulu. You dapat nilai dalam coulomb. Once you dapat nilai coulomb, you convert dia jadi farad. Mesti tulis this equation. Okay, equation ni mesti ada. We know that for every 1 mole of electron is equal to 1 farad, and from the equation 2 farad menghasilkan 1 mole ni sini. So bila 2 farad menghasilkan 1 mole, kita ada 0.028, kita akan dapat 0.014, and daripada sini kita boleh dapat mass dia. Okay, this is how we solve this question. Kita teruskan with the next example. Example kedua, kita diberi bahawa dia minta kata what is the weight of copper will be plated out of a solution Cu2 plus passing on 0.15 farad. Dia bagi kita farad terus. Agak senang lah sebenarnya. So what you have to know, for every, kita kena tulis the equation. Will be plated, bermaksud dia akan berlaku di cathode. So Cu2 plus equals plus 2 elektron menghasilkan Cu solid. Equation wajib ditulis. Okay, we know that for every 1 mole of electron, dia bersamaan dengan 1 farad. So from the equation, for every 2 farad, dia akan menghasilkan 1 mole of copper. So if you have 0.15 farad, dia akan menghasilkan 0.075 mole of copper. Dia tanya mass. So mass dia is equal to mole darab dengan molar mass, which is equal to 0.075 mole darab dengan molar mass dia kita adalah 63.5 gram per mole, which is equal to 4.76 gram. So ini adalah cara macam mana kita nak solve soalan ni. Ini agak senang lah berbanding dengan yang tadi. Teruskan with the next one. The final example, dia kata in an aqueous solution of lead 2 nitrate, so Pb2 plus NO3 minus, so adalah Pb NO3 2, was electrolyzed using a current of 2 ampere for 30 minutes. So given I kita adalah 2 ampere and T kita adalah 30 minutes. So 30 minutes kena tukar jadi second, which is equal to
1800 second. So, dia tanya, determine the volume of gas evolved at anode. So, dekat anode, kalau anda ingat balik, okay, kalau dekat anode, dia akan ambil sama ada yang bercharge negatif, which is our NO3 minus, dan juga H2O. Disebabkan nitrate ni adalah oxo anion, yang akan terpilih adalah H2O. So, at anode, okay, our H2O akan menghasilkan oxygen gas. Remember, huruf tengah. Okay, huruf tengah. And A is for acid. Dan oxygen is loss of electron. So, balancekan dia. So, ini darab 2. So, ini adalah 4. So, ini 4. Equation sangat penting di sini. So, now kita buat? Kita kira QIT dulu. Q is equal to IT, so which is equal to 2 ampere, darab dengan 1800 second, which is equal to 3600 coulomb. Selepas tu saya convertkan dia menjadi farad. Bahagi 96500, you akan dapat, ini bersamaan 0.0373 farad. Okay, so we know that from the equation, for every 1 mole of electron bersamaan dengan 1 farad. Therefore, from equation, for every 4 mole of electron, which is 4 farad, dia akan menghasilkan 1 mole of O2. Okay, so sekarang ni kita ada 0.0373 farad. Ni akan menghasilkan 9.33 times 10 to the power of negative 3 mole of O2. Soalan tanya, berapakah volume, the volume of gas evolved? Okay, so volume dia kita akan cari at room temperature. We know that for every 1 mole of gas, O2 akan occupy volume sebanyak 24 dm3. So if we have 9.33, ni akan terhasil sebanyak 0.22 dm3. So volume of O2 equal to 0.22 dm3. Okay, so soalan ni dia apply konsep yang kita belajar sebelum ni. I really hope you enjoy this video. Video kali ni adalah video yang terakhir untuk segmen physical chemistry. So please do work hard, do all the tutorials. This part is very easy and really easy to score in exam. Just remember one thing, dalam hidup ni bukan semuanya datang dengan mudah. Okay, kejayaan tak akan datang bergolek. Sebab nak capai satu kejayaan tu memerlukan pengorbanan daripada diri kita sendiri. So, terus berusaha, jangan mengalah, jangan menangguh kerja. Atur masa anda sebaiknya, kerana orang yang gagal adalah mereka yang gagal mengatur masanya dengan yang baik. With that, thank you for watching. See you next time. Assalamualaikum and bye.